Tan Sri Razaluddin Hussein dilantik Ketua Polis Negara yang baharu. Berita tengah hari 21 Jun 2023, saya Hazel Desmond. Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riatuddin Al-Mustafa Billah Shah hari ini berangkat ke Tanah Suci bagi menunaikan ibadah haji. Turut mengiringi Raja Permaisuri Agong, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah bersama pemangku Raja Pahang, Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah. Majlis Keberangkatan Sri Paduka Berdua yang diadakan di Istana Negara dihadiri Yang di-Pertua Negeri Melaka Tun Muhammad Ali Rustam, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan isteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Pada majlis itu, Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Profesor Madya Dr. Lukman Abdullah memimpin bacaan doa. Disusuli laungan azan, pembantu Hal Ehwal Islam Istana Negara Muhammad Mustafidur Rahman Muhammad Syahroni. Sebelum berangkat, Al-Sultan Abdullah dan Tunku Azizah bersalaman bersama kaki tangan Istana Negara. Yang di-Pertuan Agong juga sempat berpesan kepada Perdana Menteri untuk menjaga negara. Sri Paduka Berdua dijadual berada di Tanah Suci dari 21 Jun hingga 2 Julai. Turut hadir Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Afendi Buang, Ketua Polis Negara Tan Sri Akril Sani Abdullah Sani dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Sementara itu, Perdana Menteri menerusi hantaran di Facebook beliau mendoakan keberangkatan baginda berdua ke Tanah Suci. Datuk Seri Anwar Ibrahim mendoakan Al-Sultan Abdullah dan Tunku Azizah memperoleh haji yang mabrur dan segala urusan ibadah haji berjalan lancar. Beliau turut mendoakan baginda berdua dikurniakan kesihatan yang baik sepanjang menunaikan ibadah haji. Laporan Haji 1444 Hijrah, Malaysia merancang menjadi tuan rumah bagi penganjuran simposium Perdana Haji pada masa akan datang bagi memudahkan penyertaan dari pemain industri serta negara-negara minoriti Islam. Ia berikutan simposium yang memasuki edisi ke-47 itu sebelum ini hanya dianjurkan di Arab Saudi dan sukar disertai negara lain di rantau Asia. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata, cadangan itu akan disuarakan kepada Menteri Haji dan Umrah Saudi, Dr. Taufik Fauzan Al-Rabiah dalam tempoh terdekat. Beliau berharap hasrat tersebut boleh dilaksanakan selewat-lewatnya dalam tempoh 2 tahun lagi. Buat simposium di sana, jadi agak mudah untuk pemain-pemain industri contohnya Haji dan Umrah untuk datang di situ berbandingkan di sini. Kan, tapi kalau bila kita boleh bawa ke sana, jadi yang the regional industries itu dia boleh datang ke Malaysia. Dan Malaysia lead di situ. Dan kita boleh bawa rakan-rakan kita di sana untuk kita tengok, pelajari apa yang kita dapat tambah baik daripada sistem itu. Simposium tahunan itu bertujuan berkongsi operasi haji yang dikendalikan Kerajaan Arab Saudi, khususnya inovasi dalam bentuk teknologi bagi kemudahan jemaah di Mekah dan Madinah. Datuk Dr. Muhammad Naim ditemui selepas menghadiri simposium haji di Jeddah Arab Saudi yang dipengerusikan Imam Masjidil Haram Abdul Rahman Al-Sudais. Tan Sri Razaluddin Hussein dilantik sebagai Ketua Polis Negara yang baharu selama 2 tahun. Manakala pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman, Datuk Sri Ayub Han Maidin Piche pula dilantik sebagai timbalannya berkuat kuasa Jumaat ini. Perkara itu dimaklumkan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail menerusi satu kenyataan dikeluarkan pihak kementerian. Pelantikan itu mendapat perkenan Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dengan nasihat Perdana Menteri atas perakuan Suruhanjaya Pasukan Polis. Tan Sri Razaluddin Hussein berkelulusan Ijazah Sarjana Sains Sosial Pengajian Kepolisan daripada Universiti Kebangsaan Malaysia menjawat pelbagai jawatan di peringkat negeri dan kontijen. Terdahulu, Tan Sri Razaluddin menjawat jawatan Timbalan Ketua Polis Negara mulai tahun 2021.
Cadangan untuk menubuhkan tabung kewangan Asia AMF mampu menstabilkan kewangan serantau. Sidang Dewan Rakyat diberi maklum mengenai perkara itu. Perkembangan lanjut bersama Syamimi Saripan. Hazel, cadangan penubuhan tabung kewangan Asia AMF bertujuan memastikan kestabilan dan daya tahan kewangan serantau. Selain berperanan menjadi platform, kerjasama kewangan 68 negara Asia ia turut mampu menangani krisis mudah tunai yang melibatkan negara-negara berkenaan. Belum ada tarikhnya, dia baru peringkat kedua cadangan, pertama oleh Jepun, kedua oleh Malaysia dalam lingkungan jarak masa yang berbeza. Jika kita menerima bantuan daripada IMF, maka dari segi sudut pandang adalah lebih kepada sudut pandang negara-negara barat yang sikit sebanyak ingin menguasai negara-negara sebelah kita. Sebagai contoh, Indonesia menerima bantuan IMF dengan segala syarat-syarat yang ketat, dan kita tidak menerima bantuan IMF pada ketika 1997-1998 itu. Tetapi jika ada AMF, mungkin kaedahnya berbeza dari sudut pandang barat pada sudut pandang timur di kawasan kita, dengan mungkin syarat-syaratnya lebih mudah untuk membantu negara-negara di Asia. Beliau menjawab pertanyaan tambahan Senator Datuk Razali Idris. Februari lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah mencadangkan agar AMF dilaksana semula. Cadangan sama turut pernah diutarakan Jepun ketika menangani krisis kewangan 1997, krisis kewangan Asia. Seterusnya, keutamaan untuk pembinaan projek perumahan rakyat PPR akan diberi kepada agensi kepada negeri-negeri yang menawarkan tapak tanah secara percuma atau mengenakan premium nominal. Bagi menyegerakan pembangunan PPR tersebut, KPKT memerlukan 3 cadangan lokasi untuk memastikan implikasi kos pembinaan tidak tinggi. Jadi bagi mengatasi masalah yang mungkin berulang sebelum ini, maka sebab itu Kementerian mohon supaya yang dikemukakan itu 3 lokasi. Jadi sekurang-kurangnya daripada kerajaan negeri hanya tawarkan 1. Apabila pertimbangan itu mengatakan tidak sesuai, kita tidak mahu kerajaan negeri terlepas peluang inilah. Jadi sebab itu memang setakat ini proses itu berjalan dengan lancar. Cuma kita masih jugalah ada beberapa negeri yang kita masih dalam perbincangan untuk pengenalpastian tapak yang paling sesuai. KPKT mendapat respon yang baik mengenai cadangan tapak, namun terdapat beberapa rundingan yang masih belum dimuktamadkan. Beliau menjawab pertanyaan Senator Datuk Hussein Awang berkaitan pembinaan kerajaan ke atas pembinaan kediaman PPR di negeri-negeri yang tidak memiliki tapak yang bersesuaian. Seterusnya, Kementerian Pendidikan KPM komited untuk memastikan kesinambungan pendidikan kepada murid yang tidak menduduki peperiksaan SPM 2022. Jelas Timbalan Menteri Pendidikan Lim Hui Ying, bagi tujuan itu, Kementerian akan meneliti bentuk kerjasama yang akan dilakukan menerusi program latihan teknikal dan vokasional TVET. Ia termasuk kolaborasi bersama Kementerian Belia dan Sukan menerusi Institut Kemahiran Belia Negara, Kementerian Sumber Manusia dan Institut Latihan Profesional, Institut Latihan Perindustrian. KPM akan meneliti bentuk kerjasama dengan kementerian lain yang berkaitan agar laluan pendidikan TVET dapat disediakan kepada murid yang tidak menduduki peperiksaan SPM, termasuk Kementerian Belia dan Sukan IKPN, Kementerian Sumber Manusia ILP, Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah Giat Mara, Kementerian Pendidikan Tinggi College Community. Berhubung pembiayaan, KPM yakin program TVET yang ditawarkan oleh kementerian lain menyediakan bentuk pembiayaan bagi memudahkan pelajar mengikuti program tersebut. Calon tidak hadir bagi SPM 2022 meningkat berbanding 2021 yang merekodkan 10,681 calon daripada keseluruhan 392,830 calon berdaftar. Perkembangan selanjutnya, syarat dan garis panduan pelantikan syarikat pemeriksaan kenderaan dijangka dimuktamadkan Kementerian Pengangkutan hujung tahun ini sebelum menambah penawaran perkhidmatan berkenaan. Jelas Timbalan Menteri Pengangkutan, Datuk Hasbi Habibullah,
Ini bagi menggalakkan kekerapan pemeriksaan dalam memastikan keselamatan di jalan raya terjamin khususnya bagi kenderaan perdagangan. Berkenaan pertambahan pelantikan syarikat pemeriksaan kenderaan, Kementerian Pengangkutan bersama Jabatan Pengangkutan Jalan pada masa ini sedang memuktamadkan semua peraturan, syarat-syarat, garis panduan dan lain-lain dokumen berkaitan yang akan ditetapkan kepada mana-mana pihak lain yang akan dipelawa untuk menawarkan perkhidmatan pemeriksaan kenderaan motor di bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987. Semua perkara tersebut dijangka akan dimuktamadkan selewat-lewatnya sebelum akhir tahun 2023. Dan proses pelawaan kepada pihak yang berminat akan boleh dimulakan dalam penggal pertama tahun 2024. Beliau menjawab pertanyaan Senator Rita Salimah Patrick Insol. Baik, sekian perkembangan dari Dewan Negara. Kita kembali mendapatkan perincian berita tengah hari bersama Hazel Desmond. Silakan Hazel. Syamimi Saripan, terima kasih. Seterusnya, bantuan sebanyak 8.9 juta ringgit yang diumumkan Perdana Menteri bagi meningkatkan tahap dan mutu pendidikan berteraskan Islam di Kedah merupakan satu manifestasi kerajaan perpaduan terhadap usaha mengangkat martabat syiar Islam. Ia sekaligus mengubah persepsi tidak tepat yang dilontarkan sesetengah pihak. Kononnya, kerajaan persekutuan yang dipimpin Datuk Seri Anwar Ibrahim meminggirkan negeri-negeri yang ditadbir parti pembangkang. Dan ini adalah satu pendekatan yang cukup baik di segi peralatan, meja dan sebagainya dalam kita mengurus perbelanjaan sekolah-sekolah, isu pendidikan dan sebagainya. Kaedah ini juga kaedah dalam kita mengharmonikan. Kaedah ini juga kita kaedah perpaduan ke arah menyantuni masyarakat. Ini yang dikatakan nadi rakyat, pemimpin bersama masyarakat. Dan saya juga melihat kecaknaan Datuk Syed Anwar Ibrahim di dalam menyantuni, di dalam bantu masyarakat yang memerlukan. Begitu juga apabila diumumkan RM5,000 untuk masjid khususnya di dalam mengimarahkan Hari Raya Aidil Adha. Peruntukan sebanyak 8.9 juta ringgit itu diumumkan Perdana Menteri ketika menghadiri sambutan Jubli Intan Sekolah Menengah Agama SMA Nadha Hassanah Melele Kodiang di Jerulun Kedah Sabtu lalu. Polis daerah Kuala Muda Kedah sedang mengesan seorang saksi bagi membantu siasatan kes di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Saksi terbabit dikenali sebagai Siti Hajar Lydia Osman, 39 tahun. Dengan alamat terakhir saksi di nombor 404 Blok C9 Seksyen 10 Wangsa Maju Setapak Kuala Lumpur. Polis daerah Kuala Muda meminta orang ramai mempunyai maklumat mengenai saksi tersebut diminta menghubungi pegawai penyiasat di talian tertera. Maklumat juga boleh disalurkan dengan menghubungi mana-mana balai polis terdekat. Bursa Malaysia dibuka rendah mengambil petunjuk daripada prestasi semalaman Wall Street yang lebih lemah. Setakat pukul 12.30 tengah hari, Bursa Malaysia naik 5.74 mata kepada 1,394.07 mata. Tiga kaunter saham aktif antaranya Bond Oil kekal rata pada 1.5 sen. Klasita meningkat setengah sen kepada 9.5 sen dan RGB bertambah 2 sen kepada 33 sen. Manakala saham yang mencetak
mencatat keuntungan HL Bank meningkat 18 sen kepada RM18.78. Panamai naik 14 sen kepada RM19.32. Manakala Petdak bertambah 14 sen kepada RM22.24. Nilai ringgit susut berbanding dolar Amerika Syarikat pada awal sesi urus niaga. Pelabur terus mendapatkan mata wang selamat berikutan kebimbangan terhadap prospek ekonomi global. Pada 12 setengah hari, ringgit diniagakan pada 4.64 berbanding dolar Amerika. Berbanding dolar Singapura, ringgit disebut pada 3.45 dan berada pada 3.28 berbanding yen. Ringgit diniagakan pada 5.92 berbanding pound sterling dan disebut pada 5.07 berbanding euro. Manakala berbanding baht, ringgit didagangkan pada 13.33. Suruhanjaya Security Malaysia SC sedang mengusahakan prinsip panduan yang berfokus kepada makasid syariah yang meliputi kewangan sosial, pelaburan impak, taksonomi pelaburan mapan dan bertanggungjawab SRI serta pengurusan dana dan kekayaan Islam. Pengerusinya, Dato' Sri Dr. Awang Adik Hussein berharap usaha tersebut akan menarik lebih banyak pelaburan selaras dengan prinsip Islam. We hope this will attract more interest for social finance in Malaysia, as well as better align with Islamic principles to promote socially beneficial outcomes with the overall sustainability agenda. Dato' Sri Dr. Awang berkata demikian dalam ucapan persidangan Maya SRI 2023. Beliau optimis taksonomi SRI yang diperkenal baru-baru ini juga akan meningkatkan sinergi antara prinsip pelaburan Islam dan SRI. Koperasi Polis Diraja Malaysia KPDRM mengumumkan agihan dividen 11% kepada pencarumnya. Agihan kepada pencarum yang terdiri daripada anggota dan pegawai polis melibatkan nilai RM26.7 juta. Pengumuman dibuat Timbalan Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein yang juga pengerusi KPDRM. Dividen membabitkan 5% modal yuran dan 6% modal share. Agihan akan mula dikreditkan kepada pencarum bermula Jumaat ini. Menurut Tan Sri Razaluddin, jumlah dividen tinggi dapat diberi susulan prestasi korporasi yang memberangsangkan. KPDRM menduduki tangga ketiga dalam indeks 11 korporasi terbaik Malaysia. Sistem pembayaran tol terbuka tidak akan menjejaskan operasi Touch and Go pengendali sistem pembayaran tol ketika ini. Ketua Pegawai Eksekutif TNG Digital Alan Ni menyatakan penggunaan kad kredit dan debit akan menawarkan lebih pilihan kepada pengguna jalan raya. Pada masa sama, beliau yakin kad Touch and Go akan kekal jadi pilihan berdasarkan kelebihannya dan keselesaan yang ditawarkan kepada pengguna. Credit card, debit card, the industry average approval rate is 70 to 80%. The 20-30% are rejected for various reasons, right? Network, bank reject, etc., etc. From user experience point of view, in the end, I'll still feel you're still going to choose Touch and Go. Tambahnya, transaksi tol dan parkir hanya menyumbang sekitar 5% ke 10% pendapatan syarikat. Menteri Kerja Raya Dato' Sri Alexander Nanta Linggi sebelum ini memaklumkan sistem kutipan tol secara pembayaran terbuka akan dilaksanakan secara berperingkat di 12 lebuh raya bermula September ini. Menerusi sistem itu, pelanggan boleh menggunakan kad kredit atau debit selain kad Touch and Go. Operasi mencari dan menyelamat kapal selam yang hilang ketika membawa pelancong ke lokasi kapal karam Titanic memasuki hari keempat. Pasukan penyelamat hanya mempunyai masa sehingga esok sebelum kapal selam berkenaan kehabisan udara.
Mengikut spesifikasinya, kapal selam sepanjang 21 kaki itu mempunyai bekalan oksigen selama 96 jam apabila berada di dalam air. 5 individu dipercayai berada di dalam kapal selam tersebut sebelum ia bergerak ke dalam laut dan terputus hubungan dengan kapal induk kira-kira 1 jam 45 minit kemudian. Jutawan Britain Hamish Harding, 58 tahun, dipercayai mengikut ekspedisi tersebut bersama ahli perniagaan kelahiran Pakistan Shahzada Dawood, 48, dan anak lelakinya Suleiman, 19 tahun. Selain penjelajah Perancis Paul Henry Nargulet, 77, dan Stockton Rush, pengasas dan ketua pegawai eksekutif Ocean Gate Expeditions. Sekurang-kurangnya 41 orang maut di penjara wanita Honduras akibat rusuhan pada pagi Selasa. Terdapat mangsa yang meninggal dunia akibat melecur, manakala yang lain ditembak mati. Pihak berkuasa sedang membuat pengecaman mayat di penjara Centro Femenino di Adaptacion Social Cefas yang menempatkan 900 banduan. Insiden tercetus akibat pergaduhan dua kumpulan iaitu Barrio 18 dan Mara Salvatrucha MS13. Keluarga banduan terlibat ditempatkan di luar penjara bagi mengetahui perkembangan mangsa. Sebelum ini, beberapa insiden maut telah dilaporkan di penjara di Honduras. Pada 2019, 18 orang maut dalam pergaduhan, manakala pada 2012, seramai 350 mangsa terkorban dalam kebakaran. Pihak berkuasa Brazil merampas 28.7 tan metrik sirip ikan hiu yang diperoleh secara haram untuk diekspor ke Asia. Ia merupakan rampasan terbesar di dunia. Agensi Pelindungan Alam Sekitar IBAMA menganggarkan kira-kira 10,000 jerung dibunuh untuk mendapatkan sirip tersebut. Ia membabitkan dua spesies berbeza iaitu jerung biru dan jerung mako sirip pendek yang diisytihar spesies terancam di Brazil bulan lepas. Operasi berkenaan menyasarkan dua syarikat berbeza. Siasatan juga turut dilakukan terhadap syarikat lain yang berkemungkinan terlibat. Persatuan Badminton Malaysia, BAM, tidak boleh terburu-buru dalam mencari pengganti Wong Chun Han yang meletak jawatan sebagai pengarah kejurulatihan perseorangan. Presiden BAM Tan Sri Muhammad Norza Zakaria mengakui tidak mudah mencari jurulatih yang mampu mengisi kelompongan yang ditinggalkan Chung Han. Chung Han menamatkan tempoh perkhidmatan hampir 5 tahun sejak November 2018 bersama BAM. Katanya kebanyakan jurulatih terutamanya dari luar juga pastinya sedang memberi komitmen jitu membantu negara masing-masing menghadapi Sukan Olimpik 2024 di Paris, Perancis. Ini kerana kempen kelayakan sedang rancak berjalan hingga April tahun depan. Mengenai pengganti Michelle Chai yang meletak jawatan sebagai Ketua Pegawai Eksekutif Akademi Badminton Malaysia, ABM, Muhammad Norza berkata BAM masih melakukan proses pencarian individu yang benar-benar layak. Bulan lepas, Michelle secara sukarela menyerah serta menghantar notis peletakan jawatannya selaku Ketua Pegawai Eksekutif ABM. Ia berikutan prestasi hambar skuad wanita negara yang tersingkir daripada saingan Sukan SEA 2023 di Phnom Penh, Kemboja. Michelle pada sidang media berkata kekalahan mengejut 0-3 di tangan skuad wanita Filipina pada aksi suku akhir di Dewan Badminton Stadium Nasional Morodok Tekco itu tidak boleh diterima. Jalan penyelesaian barisan pengurusan serta kejurulatihan ABM perlu dilakukan. Menjelang Sukan Asia Hangzhou 2023, atlet wushu negara Tan Chiong Min mendapat motivasi terbaik selepas diraikan dalam majlis penyerahan insentif kecemerlangan Sukan Atlet IPT pada Sukan SEA Kemboja 2023. Tan Chiong Min yang mewakili Universiti Putra Malaysia UPM menjadi penerima insentif tertinggi berjumlah RM4,000 selepas meraih 2 pingat emas. Dua pingat berkenaan diraih menerusi acara Nando Nangun Wanita dan Nankuan Wanita. Kali pertama sebab sebelum ni saya study dalam degree tapi unfortunately tak ada SEA Games. Ini memang satu sumber motivasi untuk saya.
Sejumlah RM64,000 disumbangkan kepada 31 atlet IPT yang berjaya memenangi 20 pingat emas Sukan Si Kemboja 2023. Antaranya ialah Q Ho Yen renang dan Kimberly Bong terjun. Tiga atlet olahraga, Andre Anura Anwar, Grace Wong Siu Mei, Umar Osman serta Muhammad Syafiq Zubar, Nurul Hidayah dan Jason Lu Junwei masing-masing daripada Sukan Taekwondo. Bola sepak kelayakan Euro 2024. Aksi kumpulan J menyaksikan jaringan lewat Cristiano Ronaldo membantu Portugal menewaskan Iceland 1-0. Perlawanan itu juga menjadikan Ronaldo pemain pertama membuat penampilan ke-200 di peringkat antarabangsa. Penyerang berusia 38 tahun itu menjaringkan gol dari jarak dekat pada minit ke-89. Pada awalnya, gol itu dibatalkan oleh pengadil kerana offside. Namun selepas bantuan VAR, gol itu dibenarkan. Ia merupakan jaringan ke-123 Ronaldo untuk Portugal, melebarkan rekodnya sebagai penjaring terbanyak antarabangsa. Portugal kini menduduki tangga teratas kumpulan J dengan 12 mata. Dua mata di depan Slovakia yang menang 1-0 ke atas Liechtenstein. Dan berikut keputusan penuh perlawanan kelayakan Euro 2024 awal pagi tadi. Beralih ke sukan tenis, kejohanan terbuka Halley. Pemain pilihan ketiga kejohanan, Andrei Rublev, berjaya melepasi pusingan kedua kejohanan apabila menewaskan pemain China, Yi Bingwu. Rublev menang 6-4, 6-7 dan 6-2. Dia membuat penampilan pada kejohanan sama tahun 2021 mengambil masa 2 jam 13 minit untuk mara. Lawan seterusnya adalah pemain Jerman, Yannick Hanfmann. Dalam perlawanan lain, pemain pilihan keempat, Jannik Sinner, berjaya mengatasi pemain veteran dari Perancis, Richard Gasquet, 6-3, 5-7 dan 6-2. Pemain pilihan ke-9 pula, Alexander Zverev, menundukkan Dominic Thiem, 6-3, 6-4 untuk mara ke pusingan seterusnya. Berita tengah hari berakhir di sini. Terus setia bersama Berita RTM untuk perkembangan sahih sepanjang masa. Salam Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. We'll be right back.
downs, I knew you'd always stick around.